Okay, selalunya kalau phone ada masalah port, susah nak charge, letak port dia tak jalan, you kena gerak-gerak kan. Okay, sebab selalunya port ni dia kotor. Okay, ada habuk. Okay, kalau kita nak korek tu bahaya juga sebab dalam ada pin. Kalau tersilap korek, putus pula, rosak. Jadi, again, kita boleh pakai WD-40, contact cleaner, terus. Walaupun handphone on, you tengok, ini bukan magic. Tembak terus, kasih dia leleh keluar, dia punya habuk semua keluar. Okay, clean, cucuk charge, terus boleh pakai. Okay, tapi lagi sekali beritahu, bukan normal WD-40 ya. Betul. Yang ini contact cleaner, bukan WD-40 yang ini. Jangan spray WD-40 biasa. Betul. Walaupun kalau saya spray terus pun dia takkan rosak. Betul. Tetapi benda ni dia boleh lekat habuk. Betul. Nanti habuk penuh tak boleh charge. Betul. Jadi contact cleaner. Contact cleaner. Alright, thank you. Thank you very much.